KPM. Inilah dia, Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Azri. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar semua? Diharapkan semua baik-baik. Ingat, kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP seperti menjaga jarak 1 meter, memakai peritup muka dan setiasa cuci tangan. Baik. Hari ini good news, good news. Amboi, apa yang good newsnya adalah kepada budak-budak sekolah menengah teknik, ini, ini mesti anda sukanya kalau anda dapat lihat subjek apa yang kita nak belajar. Ha, ada kat sini ke, ada kat sini. Ha, iaitu subjek pengajian kejuruteraan mekanikal. Ah, ha, dah tak sabar-sabar. Ya, relax, relax, bawa bertenang. Saya pasti anda semua nak tahu siapakah guru yang akan mengajar bagi subjek ini. Jauh daripada jauh sangat daripada Pahan Kuantan Pahang ah. Ha. Eh, itu sekolah saya ke? Ah, nak tahu siapa cikgu tersebut? Ini dia. orang yang berusaha insya-Allah pasti akan berjaya. Itulah ha, orang kata motor daripada Cikgu Harti ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ha, Mengajar di sekolah menengah teknik Kuantan Kantan. Pahang. Ya, saya. Ha, berapa lama tu cikgu? Uh, lebih kurang 12 tahun lah. Masya Allah, sungguh lama cikgu. Ha, ini kalau tanya apa-apa saja mengenai pengajian kejuruteraan teknikal, jangan main-main. Ini dia semua tahulah. Ha, cikgu. Insya Allah, sikit sikitlah sikit lah. sikitlah -sikit kan. Mengenai subjek ini cikgu, adakah ianya subjek yang sungguh-sungguh-sungguh mudah ataupun aduh susahnya nak skor. Ha, apa pada cikgu sendiri? Uh, pada saya, dia ...taklah susah sangat. Saya Cik jadi cikgu kan, oh, yeah. taklah susah sangat. Uh, kena Pelajar kena faham okay. apa yang dia ajar dalam kelas. Uh -huh. Tahu dia punya konsep. Dan uh -huh. kena hafallah sikit-sikit. Ah. Uh, ada basic matematik. Insya InsyaAllah boleh jawab. InsyaAllah Allah boleh jawab. Itulah dia Cikgu Hartini. Yang saya tak fahamnya. Cikgu, kita baju warna lebih kurang. Cikgu. Satu biru gelap, satu biru muda. Ah, okay. Sehati sejiwa. Sehati sejiwa. Okey, Cikgu. Sebelum hmm. kita nak mulakan kita punya sesi pembelajaran kita. Cikgu, apa kata? Kita pergi ke saya punya kedai runcit, Cikgu. <laughs> kedai runcit. Untuk kita membuat protokol kesihatan. Mari, Cikgu. Okay, dipersilakan. Boleh. Ini dia. Aa, seperti biasa di Didik TV Kami melakukan protokol kesihatan Jadi sebab itulah Cikgu terlebih dahulu apa kata Mencuci tangan menggunakan hand sanitizer Dan selepas cikgu menggunakan Saya pun akan menggunakan hand sanitizer ini Kita cuci sehingga bersih Ha, untuk membuang segala kotoran dan kuman-kuman lah, kan cikgu eh. Ha, selepas itu kita boleh buka kan atau tanggalkan kita punya pelitup muka untuk memberi keselesaan kepada cikgu sewaktu mengajar dan janganlah buang-buang macam tu. Jangan buang. Jangan buang macam tu. Jangan. Ha, ini kita ada ziplock di sini. Kita simpan di tempat yang selamat dan ber tutup. Ha, ber tutup. <laughs> Okey cikgu. Kita simpan di dalam ini. Alright, insyaAllah semuanya selamat dan bersih dan terhindar daripada orang kata segala Covid-19 ini. Okey, cikgu boleh letakkan di atas meja sebaik sahaja cikgu uh, sudah okay. menggunakan dan menyimpannya. Baik, cikgu. Tadi cikgu cakap mudah sajalah subjek ini kan? Kata cikgu. Ini perkara-perkara biasa lah kan kalau cikgu cakap macam tu kan? Uh -huh. Tetapi kita dah tahu juga lah kan apa pandangan pelajar mengenai subjek ini dan seterusnya kita akan berdiri rehat. Dan selepas itu baru kita akan mulakan kelas kita. Ini dia. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Nurul Amira binti Mahazan Pelajar jurusan mekanikal Dari sekolah menengah teknik Kuantan. Saya juga merupakan calon SPM Bagi tahun 2021 Saya berminat dengan jurusan ini Kerana ia mendorong saya menjadi seorang yang berfikiran terbuka Kerana banyak bidang yang boleh dicerokai dalam jurusan tersebut Tajuk yang paling saya gemari ialah Tajuk daya dan juga Rawatan haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Danish Muazim dari Sekolah Mendengar Teknik Kuantan Saya merupakan pelajar jurusan Mechanical dan calon SPM tahun 2021 Bagi saya, tajuk yang agak sukar ialah tajuk pengiraan Kerana ada beberapa rumus yang perlu dihafal dan memerlukan penguasaan matematik yang kukuh Assalamualaikum, nama saya Wano Marsha dari Sekolah Mendengar Teknik Kuantan Laju yang saya gemari ialah bahan termaju. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol. Cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hypochlorite atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala paip, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi dan sofa. Alat-alat yang perlu disediakan termasuklah mop baldi, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habu. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi. KPM. Alright cikgu, saya pasti uh, sekolah pilihan hari ini siapakah mereka kan dan dengar katanya datang daripada Sekolah Mendengar Teknik Kuantan Pahang. Yeah. Sekolah cikgu, uh, yeah. kita tengok sikit siapa ni. Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar? Salam sejahtera. Ah. Uh, dengar ke suara suara saya di studio? Yeah. Uh, yeah. kalau dengar buat mini love. <laughs> maaf semua maaf. Kita ada siapa ni? Rah Rahmaah Hayati. Betul? Ya yes, saya. Atau lebih senang kita panggil siapa? Hayati atau Rahmaah? Panggil Rahma. Rahma. Kenapa saya panggil Rahmaah kan? Rahma'ah yang berada di awang-awang kan cikgu kau dapat lihat background dia. Uh -huh. <laughs> Dan kita ada Zashadim. Betul? Zain Betul. Zaim. Ah, ha, Atau lebih uh, nama glamour dia, Zaim. Yang berada dekat mana ni? Kat laut ke? Kat mana saya pun tak pastilah Zaim. Dan bawah ni kita ada Akbar Daniel. Apa khabar Akbar? Baik. Ah, ha, dia cikgu, dia tak main dekat awan, dia tak, dia tak main kat laut. Dia terus main kat outer space. Ha. Dan terakhir sekali, oh amboi, suka seronok bercuti eh, Abdul Harid. Ya, yeah, seronok, seronok. Alright, okay, selamat datang ke Didik TV Road to Success. Baik, anda sebenarnya bersedia ke? Dah. Alhamdulillah. Alright. Yeah. Okey, cikgu dah bersedia? Eh, dah. Okey, dan tak saya dah. pasti pajak-pajak di rumah pun dah bersedia. Jadi tunggu apa lagi? Mari kita mulakan kelas kita dengan subjek pengajian kejuruteraan mekanikal. Dipersilakan cikgu Hayati. Hartini. Hartini. Hayati dia cikgu tadi. Ya, Terserah. Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Alhamdulillah sihat cikgu. Okay, saya cikgu Hartini Binti Muhammad Rejab dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Saya mengajar mata pelajaran pengajian kejuruteraan mekanikal mm -hmm. untuk tingkatan 4 dan tingkatan 5. Yeah. Okay, untuk pengetahuan akmal dan semua penonton. Yeah. Subjek pengajian kejuruteraan mekanikal ni kita tawarkan di Sekolah Menengah Teknik. Ada mm -hmm. 9 buah Sekolah Menengah Teknik. Dan buat masa, ini ada di sebuah MRSM, MRSM okay. Bentong. Oh, okey. Ha, itu okay. itu saja. Ah, ha, sekolah biasa tak ada subjek ni. Okey, baik. Okey, jadi kita teruskanlah. Eh. Mm -hmm. Okey, ini gambar saya lah. Okey. Okey. Untuk pengetahuan semua juga pelajar-pelajar bes uh, 2021 ni pelajar-pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM 2021 ni mm -hmm. dia adalah pelajar pertama yang akan melalui pentaksiran uh, format baru. Baik. Okay. Berbeza dengan pelajar-pelajar SPM 2020 dan tahun sebelumnya mm -hmm. uh, pelajar SPM 2021 ni dia ada sedikit perubahan lah. Okay. okay sebab kita dah bertukar daripada KBSM kepada okay. KSSM. Betul. Okey, jadi kita tengok dulu ya eh, apa perbezaan dia. Okey, hmm. untuk SPM tahun 2020 dan tahun sebelumnya. Mm Okey, ada sebelum ni kita ada tiga kertas, kertas satu, kertas dua dan kertas tiga. Hmm. Okey, kertas satu dan kertas dua adalah peperiksaan bertulis. Okey, jadi pelajar datang exam, jawab soalan. Okey, kertas tiga adalah kerja kursus. Kerja hmm. kursus ni pelajar kena buat daripada dia tingkatan empat bawa ke tingkatan lima. Okey. 100% markah dalam kertas 1 dan kertas 2. Jadi pelajar kena skor lah waktu SPM tu. Okey, untuk kertas 1 kita ada 30 soalan. Soalan berbentuk uh, sub, uh, subjektif, okey. Hmm. Ada soalan bentuk soalan pendek-pendek je dan ada jawapan dia. Pelajar kena bagi jawapan lah. Jawapan dia pun pendek-pendek je. 30 soalan, masa menjawab adalah 1 jam 30 minit. Baik. Okey, untuk kertas 2 ada 7 soalan pelajar hanya perlu jawab 5 soalan saja. Masa menjawab 2 jam 30 minit. Okay, ini untuk tahun SPM 2020 dan tahun sebelumnya lah. Okay, untuk pelajar-pelajar baru kita yang tahun ni bermula SPM 2021, kita hanya ada 2 kertas saja. Kertas 1 dan kertas 2. Kertas 1 ni adalah peperiksaan bertulis. Okey, uh, ambil masa hari SPM, kertas 2 kerja kursus. Okey, 70% markah dalam kertas 1 masa hari SPM tu dan 30% markah dalam kertas 2 kerja kursus nilah. Okey jadi pelajar memang kena buat betul, -betul lah dia punya kerja kursus supaya dapat bantu uh, carry mark untuk SPM nanti. Okay, sebelum ni uh, kerja kursus syarat wajib saja, tak ada masuk markah dalam SPM. Tapi uh, mulai pelajar 2020, 2021 ni kerja kursus membawa 30% markah. Baik. Jadi kalau pelajar skor buat betul-betul kerja kursus, projek dia Uh, buat ada punya prototaip ataupun model betul-betul insya-Allah amat membantu untuk SPM. Hmm. Okey, kertas satu kita ada 20 soalan bahagian A dan 4 soalan bahagian B. Wajib jawab semua soalan. Okey, itulah antara perbezaannya. Okey. Uh, uh, itu yang ni ya, cikgu eh. Okey, itu okay. perbezaan perbezaannya. Baik. Okey. Saya so, dah tahu format baru kan. Haah. Ya. Okey. Dan ini apa dia cikgu? Ini kita masuk kepada apa itu kejuruteraan mekanikal. Okey, sebab selalunya macam saya sendiri dulu sekolah, saya sekolah teknik. Okey. Uh, saya ditawarkan uh, jurusan kejuruteraan mekanikal. Masa saya sekolah, saya saya tak tahu pun apa itu kejuruteraan mekanikal. Okey. Saya dulu lah. Uh -huh. Jadi bila tanya-tanya kawan, uh, mekanikal tu apa ya? Eh? Kawan hmm. uh, cakap uh, mekanikal tu mesin. Belajar pasal mesin. Ha, <laughs> uh, sebenarnya ialah adalah juga yeah. antaranya. Okey, apakah itu kejuruteraan mekanikal? Mekanikal ni adalah bidang yang menerapkan pembelajaran secara praktikal Ketika. dan teori. teori. Okey, belajar secara praktikal, kena buat amali dan belajar secara teori. Yep. Tentang daya, kuasa, mesin, bahan dan tenaga. tenaga. Okey, sebenarnya ada banyak lagi perkara yang kita belajar dalam kejuruteraan mekanikal. Okey. Okey. Kita masuk kepada tajuk-tajuk yang akan pelajar-pelajar semasa dua tahun. lah. Uh -uh. Tingkatan empat dan tingkatan lima. lima. Kita ada tujuh modul semuanya. Empat modul kita belajar masa tingkatan empat. Okay. Tiga modul belajar masa tingkatan lima. Okay. Okay. So kita tengok uh, modul yang pertama pengenalan kepada kejuruteraan mekanikal. Okey jadi subtopiknya adalah kerjaya kejuruteraan mekanikal. Baik. Okey lepas tu kita ada keselamatan dan kesihatan pekerjaan dalam kejuruteraan mekanikal. Mm -hmm. Okey kenapa kena belajar tentang keselamatan dan kesihatan? Okey. Okey, Rahmah. Saya nak tanya Rahmah. Kenapa Aa. kita kena belajar tentang Aa. keselamatan dan kesihatan pekerjaan? Iya, Rahmah pandang siapa sebelah tu ada orang kat sebelah? <laughs> Silakan Rahmah boleh onkan awak punya mic terlebih dahulu. Onkan mic. Awak oh, oh, mana satu butang nya? Ha, yang hak hak tu, hak tu yang butang mic tu. Boleh. Onkan mic tu. Boleh ke? Uh, ada uh, boleh. Okey. Tak apa. Mungkin sambil Rahman mencari di mana satu butang nak tekan tu, <laughs> mungkin kita bagi pelajar lain dulu cikgu? Okey, boleh. Okey. Ada mana-mana ha -ha. pelajar yang Ni cikgu, okay. yang bercuti dekat pantai ni seronok. Okey, ha -ha. ha -ha. Hari. Siap hari kau, boleh hari. bagi tahu secara umum kenapa kita kena belajar tentang keselamatan dengan kesihatan ni dalam mekanikal ni? Ha -ha. Nak elakkan apa? Okey. Hmm, kita kena belajar benda keselamatan ni. So, untuk uh, sebagai langkah berjaga-jaga lah sebab kita buat benda ni kan uh, memerlukan kepakaran yang uh, tinggi lah juga sebab mengendalikan mesin-mesin macam ni yang kita kena belajar hmm. benda macam ni Okey, hmm, bagus. Belajar. Betul jawapan Haris. Eh? Yeah. Okay, sebab dalam mekanikal ni kebanyakannya uh -huh. kita bekerja dalam bengkel, melibatkan mesin-mesin dan peralatan yang berbahaya. Jadi yeah. kalau ada pelajar main-main ke apa ke mungkin akan mengakibatkan kecederaan yang serius. serius. Okey so oh, sebab okay. tu kita kena belajar tajuk keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Okey. Uh, dan kita juga akan belajar dalam modul satu, teknologi hijau dalam kejuruteraan mekanikal. Okay, okay. kita selalu belajar tentang selalu dengar tentang teknologi hijau. Okey dalam mekanikal pun ada kita aplikasikan teknologi hijau contohnya uh -huh. saya rasa akmal pun pernah dengar. Uh, tentang kereta elektrik ha oh, uh, yeah. kereta hybrid mm -hmm. okey contohnya lagi uh, lampu jimat tenaga yes. okey adalah contoh-contoh teknologi hijau mm -hmm. okey kita nak selamatkan kita punya alam sekitar ya yep, betul okey okey so jadi nanti saya akan terangkan tentang inilah kerjaya dalam jurutera mekanikal. baik okey modul 2 okey uh, tajuk bahan kejuruteraan Belajar akan belajar tentang jenis dan sifat bahan kejuruteraan. Okay, dalam video tadi ada Marsha dia cakap dia suka tajuk bahan mm -hmm. termaju. Okay, bahan termaju termasuk dalam tajuk inilah jenis dan sifat bahan kejuruteraan. Bahan uh, jenis dan bahan kejuruteraan ini ada banyak. Kita ada bahan logam, bahan bukan logam, kita ada komposit yeah. okay, dan banyak je lagi jenis-jenis bahan yang lain. Jadi pelajar akan belajar serba sedikitlah dalam tajuk ini. Mm -hmm. Okey, bahan termaju. Contohnya ada tadi pelajar saya sebut. Contoh bahan termaju kita ada bahan piezo Okey, dan uh, shape memory alloy itu contohnya lah. Mm -hmm. Okey, pelajar juga akan belajar dalam modul dua proses pengeluaran besi dan keluli. Okey, dari biji besi dia akan diproses dan relau menghasilkan besi dan keluli. keluli. Okey, tajuk rawatan haba. Okey, bukan muka saja kita kena rawat. Okey, mm -hmm. nak hasilkan dalam mekanikal ni, kita mm -hmm. nak hasilkan satu-satu produk, besi pun kita lakukan proses rawatan Haber. haba. Rawatan haba ni adalah bila kita panaskan uh, keluli uh, ke satu tahap suhu tertentu, mm -hmm. uh, kita biarkan seketika dan disejukkan melalui beberapa kaedah. Ya, okay. okay, sebab kita nak sifat-sifat uh, tertentu yang ada pada keluli tersebut. Baik. Okey, kita boleh Kata kita dah panas ke itu, sampai suhu yang kita nak. Sama ada kita sejukkan dalam, dalam air ataupun minyak. Mm -hmm. Ataupun kita sejukkan dalam ketuha tu sendiri. Kita tutup swiss. Mm -hmm. Ataupun kita sejukkan di udara. Okay. okay. Kaedah penyejukan ni dia menghasilkan sifat-sifat logam yang berbeza-beza. Mm -hmm. Okey, itu pelajar akan belajar dalam tajuk rawatan haba lah. Baik. Okey, modul tiga, asas statik kejuruteraan. Okey, ini adalah tajuk-tajuk pengiraan. Okey, Uh, ada pelajar kata susah sikit cikgu tajuk pengiraan ni. Uh, uh, sebenarnya tak susah sangat. Okey. Dia kena ada asas matematik lah. Betul. Uh, kita belajar formula, cikgu akan ajar formula nanti masukkan dalam pengiraan. Okey. Uh, ada pengenalan kepada daya. Uh, daya ni sebenarnya pelajar ada uh, belajar juga dalam mata pelajaran fizik. Uh -huh. Kita ada leraian daya, paduan daya, keseimbangan daya. Okey, uh, pelajar akan belajar tentang momen, mm -hmm. geseran dan asas kekuatan bahan. bahan. Okey, ini tajuk pengiraan lah. Okey, modul empat reka bentuk kejuruteraan. Mm -hmm. Okey, kita nak hasilkan pelajar-pelajar yang boleh berinovasi. Okey, jadi tajuk ni kita akan uh, membantu pelajar untuk uh, untuk dia hasilkan dia punya kerja kursus tu lah katakanlah kita bagi dia satu masalah mm -hmm. okey pelajar dikendaki cipta satu alat yang dapat menyelesaikan masalah tersebut okey okay, lah saya pernah bagi uh, masalah tema pada pelajar saya okey saya ada masalah nak selesaikan uh, nak bersihkan kipas siling mm -hmm. okey tu dia punya tema masalah dia okey jadi pelajar akan diajar daripada mula cara menganalisis masalah macam mana dia nak siasat nak dapatkan maklumat sampai kepada dia dapatkan idea awalan sampai kepada proses dihasilkan prototipe. Okey, ini okay, akan pelajar-pelajar dalam reka bentuk kejuruteraan. Okey, sambung kepada eh terback pula. Okey. And next, uh, pelajar akan belajar tajuk-tajuk tingkatan 5. Tingkatan 5 pelajar belajar tiga modul saja sebab nanti dia akan sambung buat dia punya projek kerja kursus yang 30% masuk dalam SPM itulah. Okey, Antara tajuk yang akan belajar-belajar adalah proses pembuatan. Okey, Dan proses pembuatan, pengukuran dan penandaan. Sebab kita nak hasilkan produk, kita kena ukur, kita kena tanda dengan tepat. Okey, jadi kita akan belajar cara mengukur dan menanda. Antaranya, kita akan ajar pelajar uh, cara guna a uh, vernier caliper, mikrometer, okey, protektor, okey, sebab kita nak hasilkan produknya a uh, ber uh, berukuran tepat. Okey. Tajuk pemotongan pelajar akan belajar cara-cara memotong ada gergaji kita boleh potong menggunakan mesin mesin CNC boleh mesin EDM boleh okey banyak mesin eh okey penyambungan pelajar akan diajar cara-cara untuk menyambung bahan logam okey boleh guna kimpalan boleh pateri okey dan tajuk pembentukan dalam tajuk pembentukan pelajar akan belajar tentang ...tuangan. Okay, dan tuangan pun ada banyak jenis. Tapi untuk peringkat tingkatan empat uh, dan lima ini... ...pelajar akan belajar tiga dulu. Uh, tuangan daif tuangan pasir dan tuangan lilin. Okey. Okay. Kalau dia dah masuk universiti nanti banyak lagi tajuk-tajuk yang akan dia belajar. Betul tu cikgu. Tapi cikgu apa yang lebih menarik yang sekarang cikgu? Ha, sebab okay. tadi Abdul Harid dia nak rest kejap. Ha, sebab so oh. dia nak minum ha, minum air kelapa pula kat pantai tu kan. <laughs> Okey, boleh cikgu kita berhenti rehat eh? Okey, boleh. Baik, selepas ini kita akan sambung kita punya subjek pengajian kejuruteraan mekanikal. Anda semua jangan ke mana selepas ini dalam road to success SPM 2021. Detective TV KPM Detective TV KPM Murid-murid masuk ke kelas sebab kita sekarang nak sambung kita punya subjek pengajian kejuruteraan mechanical right. Cikgu dah okey? Boleh okay. kita sambung? Boleh. Cik. Abdul Harid, amboi segar. Ha, mentang-mentang kat pantai bawa minum air buah nyok. <laughs> okey cikgu, jom kita sambung kita punya subjek kita cikgu. Okey, saya sambung eh. Okay. Silakan. Uh, itu tentang modul 5. Okey. Ini modul enam, apa yang akan pelajar belajar dalam modul 6 enam adalah tentang sistem elektromekanikal. Baik. Okay. Elektromekanikal bunyinya wow, macam sedap saja kan? Okay, uh yeah. Elektronik campur dengan mekanikal. Yes. Sebab kita nak hasilkan satu-satu produk, biasanya kita akan gabungkanlah kejuruteraan mekanikal dengan kejuruteraan elektrik, hmm. kejuruteraan elektronik. Okay, untuk hasilkan, pastikan produk tu dapat berfungsi dengan baik. Okey. Okay. okay. Antara tajuk ni adalah tentang komponen mekanikal. Contoh komponen mekanikal yang akan pelajar-pelajar adalah tentang gear, takal, okey. Komponen elektrik, okey. Tentang pelajar akan belajar tentang motor, arus terus, arus ulang alik, okey, sistem hidrolik, sistem pneumatik dan sistem robotik asas. Baik. Okey. Seterusnya modul okay. tujuh. Okey, seterusnya modul tujuh ni. Baik. Okey, reka bentuk projek kejuruteraan mekanikal Okey, akan bantu pelajar dalam menghasilkan dia punya projek kerja kursus. Lah. Okay, cikgu akan bimbing pelajar hasilkan dia punya uh, folio dan dia punya uh, prototaip ataupun dia punya model. Mm -hmm. Okey, pelajar-pelajar saya okey? Pelajar-pelajar okey. Zaim okey, Zaim? Okey. Okey. Okay. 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 Rama, awak dah, dah dah jumpa dah butang nak on mic tu. Ya, yeah, ha. saya jumpa lah. Okey, okay. Alhamdulillah. <laughs> okey. Okay. Nampak mereka okey, cikgu? Okey, Alhamdulillah. Okey. so hari ini ah, tadi saya dah terangkan tentang tajuk-tajuk yang akan pelajar-pelajar dalam kejuruteraan mekanikal. So mm -hmm. kita masuk kepada modul satu. Modul satu saja dulu. Eh. Okay. Okay. Pengenalan kepada kejuruteraan mekanikal. Okay, sebab kita nak tahu apa itu kejuruteraan mekanikal. Okey. Okey definisi kejuruteraan sebab sebenarnya kejuruteraan ni bidang dia amat luas ya mm -hmm. okey dia uh, kejuruteraan adalah satu bentuk disiplin yang mengaplikasikan pengetahuan sains dan matematik okey sebab tu pelajar kena belajar fizik kimia dan matematik kena kukuhlah ya yep. okey dan belajar matematik tambahan okey dalam mereka bentuk produk proses atau sistem mm -hmm. okey itu definisi kejuruteraan Okey, kejuruteraan ni bidang dia amat luas. Jadi saya senaraikanlah beberapa je dulu eh. Kita ada kejuruteraan mekanikal, kejuruteraan elektrik dan elektronik, kejuruteraan awam, kejuruteraan kimia, kejuruteraan komputer, kejuruteraan mekatronik dan banyak lagi. Yep. Okey. Okey, kita masuk kepada kejuruteraan mekanikal. Okey, sebab hmm. saya kata dulu saya tak tahu kan mekanikal tu apa. Okey, jadi Kali ini saya terangkanlah pada pelajar-pelajar. Mungkin ada pelajar form 3 nak tahu okay, mechanical tu apa. Supaya Aa. nanti senang dia masuk sekolah teknik, dia boleh buat pilihan yang tepat. Ha. Dia masuk dekat Kuantan Pahang tu cikgu. Ha, ya, teknik. masuk sekolah saya. Aa, boleh jumpa ni kawan-kawan semua ni. Akbar ah, Daniel. Kawan -kawan. Eh, tapi dia orang dah habis lah kan nanti. Ha, dia orang dah habis. Ha, ha, lupa. Okey. Okey. Okay. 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 Mechanical ni adalah bidang yang menerapkan pembelajaran secara praktikal dan teori tentang daya, kuasa, mesin, bahan dan tenaga. tenaga. Okey, jurutera mekanika bertanggungjawab untuk mereka bentuk. Okey, dia kena design, yeah. okey, dan menghasilkan produk yang berfungsi dengan baik, mm -hmm. cekap, berkesan dan mesra pengguna. Sebab oh. kita nak hasilkan produk, kita nak pengguna dapat guna produk kita tu dengan baik. Okey. Mm Sebab tu kita kena mesra pengguna. Pengguna dapat gunakan tak ada susah-susah sangat, tak bahaya, mm -hmm. okey. Okey, produk yang dihasilkan dapat meningkatkan taraf dan kualiti kehidupan masyarakat. Dia memudahkan hidup pengguna. Okey, contohnya lah saya bagi contoh paling mudah. Kalau zaman dulu-dulu, zaman uh, 60-an dulu kita tak ada blender. Okay, sekarang mak-mak sekarang nak masak senang dah ada blender. Campak-campak je. Ha, Okey, ha? campak-campak je. Tekan je butang on. Ha, semua dah jadi. Okay, Betul. Senang je. Okey, itu contohnya lah. kegunaan aplikasi kejuruteraan lah. Mm -hmm. Untuk membantu kehidupan masyarakat. Betul. Okey. Okey, peluang pekerjaan. Okey, mm. banyak peluang pekerjaan dalam bidang reka bentuk, pembangunan, pembuatan, pengurusan, penyelenggaraan, Perkhidmatan teknikal okey dan peluang pekerjaan ni uh, merata-rata dalam malaysia dan nak pergi luar negara pun boleh mm -hmm. okey ada yang bercita-cita nak pergi kerja kat overseas ke anak-anak murid saya ada ke akbar daniel ada ada okey okay. oh, akbar daniel saya panggil bob kat sekolah okey oh, bob. bob ha nama bob. manja dia okey bob bob, <laughs> bob <bercadang> nak <laughs> sambung <laughs> belajar kat mana bob ha uh -huh. saya nak sambung belajar dekat MIT. Ah, MIT tu di mana cikgu? Okay. Mississippi Institution Technology. Oh, okey, okay. okay, terbelit kalau saya nak sebut tu. Uh, <laughs> okey, Bob. Bob minat bidang apa Bob? Uh -huh. Kejuruteraan yang mana okay. satu? Saya minat kejuruteraan a uh, automotif. Okay. Oh, ini okay. mesti kerja dengan salah satu brand yang tengah orang kata famous cikgu. Yang setiap ha. ada huruf T, test tu. Ah, test, ah, ah, Test lah. Allah, ah, ini sebut pula. Pandai dia. Okey. Okey, itu, Bob. It to, Nanti it Bob. kita tanya yang lain-lain uh -huh. pula. Yang lain ambil nombor dulu eh, untuk tanya. Okey. Okay. <laughs> okay. Okey. Okey, ini contoh kerjaya dia. Boleh hmm. jadi, boleh pilih nak yang mana satu. Yeah. Okey, jurutera mekanikal dia boleh jadi, jurutera logi. Okey, banyak logi. Eh? Logi jana kuasa elektrik. Yes. Okay. Eh uh, okey, logi a uh, petroleum. Okey, logi cari kali minyak dan gas. Okey, pelajar tahu boleh bagi saya contoh dekat mana ada logi minyak ni? Hmm. Okey, so, siapa boleh jawab? Mungkin uh, Rahmah Rahma boleh jawab Rahmah Rahma, Rahma uh, tekan butang Rahmah. Oh. Rahma? Ah, oh. ah, oh. okey. Ah, okay, <laughs> Nervous saya lah cikgu bila dia nak jawab ah. Eh, dia off baliklah Rama, boleh awak tekan Aha. on balik? Ah, ha, okey, silakan. Apa soalan dia tadi? Soalan okay, ni, bagi Cikgu. saya contoh dekat mana kita ada lori, uh, lori pula uh, salah. Logi. Logi, okey, uh -huh. logi untuk uh, cari kali minyak dan gas uh -huh. ni. Dekat dengan Kuantan ada satu. Ya. Yeah. Dekat Hmm. Terengganu, saya bagi hint. Kecil ha. lagi. Ustaz K kan, cikgu? Ya, betul. Ha, ha. K hujung net end. H. Ha, H. Okey, ha. ramah ha. kot. Okey, ha. dekat Kertih ada. Eh. Satu. Ha, itu yang paling dekatlah ha. dengan Kuantan. Okey selain daripada juruteraologi pelajar juga boleh jadi jurutera automotif. Ya. Macam Bob tadi dia kata dia berminat dalam bidang hmm. automotif. Oh, dia nak okay. kerja dengan tu. Uh, brand Tesla Tesla. Ah Tesla. Okay, really good you, you know? Okay, banyak lagi eh ya. brand-brand lain pelajar boleh uh, boleh cuba-cuba cuba tengok yeah. nanti. Okey, jurutera aeronautik. Aeronautik hmm. ni tentang pesawat-pesawat di udara, kapal oh. terbang, helikopter, okey. Dia ya. salah satu cabang daripada aero-angkasa. Aero-angkasa lagi luaslah bidang dia. Ya. Okey. Jurutera reka bentuk okay, hmm. dan jurutera pengeluaran dan industri. Okey, contohnya lah. Uh, banyak kilang-kilang dekat Malaysia ni. Antaranya kilang sarung tangan, kilang menghasilkan bekas sabun. Okey, itu pun termasuk dalam uh, bidang mekanikal. Betul. Okey. Okey, ini contohnya lah saya bagi gambar. Okey, Sebab bapak kata dia minat. nak. Itu Bob kecil-kecil dalam... gambar tu? Oh, oh, dia dah sampai sana dah. <laughs> InsyaAllah Allah oh. nanti lagi lima tahun akan datang, Bob. Okey, Bob amin. dia dah design kereta. Okey, inilah gayanya. Okey, yeah. ini bila jurutera dia mereka bentuk. Dia design produk. Okey. Okey, sumber ni saya ambil daripada Google lah dulu. Sebab yeah. Bob, Bob dia belum jadi lagi. Dia baru dalam proses. <laughs> amin, insyaAllah. Okay. Amin, insyaAllah. Okey, ini kita tengok pula kejuruteraan elektrik hmm. dan elektronik. Betul. Okay, selalu kita dengar tentang elektrik dan elektronik. Okey, dia merangkumi komponen elektronik. Okey, ini pelajar dah belajar lah tingkatan tiga dulu ni. Diod, kapasitor, perintang okay, dan banyak lagi komponen-komponen elektronik. Jaringan kuasa elektrik okay. juga. Encik dan Zaya. jaringan kuasa elektrik daripada dia kumpulkan tenaga elektrik dan bekalkan kepada pengguna. Okey. Okey. Jurutera elektrik akan merancang, mereka bentuk dan menghasilkan sistem elektrik dan Electronic. elektronik. Okey, peluang pekerjaan dia pun luas juga dalam bidang pengangkutan, okey, tele telekomunikasi dan pembekalan Electric. elektrik. Okey, seterusnya kita tengok contoh kerjaya dia. Dia boleh jadi jurutera penjanaan kuasa, jurutera pencahayaan elektrik, jurutera peralatan elektronik, mekatronik. Mekatronik gabungan mekanikal dan elektronik. Okey. Okey, ni lah saya bagi gambar. Okey, macam mana dia nak pasang komponen-komponen elektronik pada litar, papan litar elektronik. Okey. Okey. Seterusnya kita tengok kejuruteraan yang ketiga, kejuruteraan awam. awam. Tadi saya dah sentuh sikit tentang mekanikal, hmm. elektrik dan elektronik. Kita tengok kejuruteraan awam. Okay, yeah. Selalu awam ni pelajar-pelajar akan bayangkan okay, buat rumah, buat bangunan. kan. Okay, sebenarnya bidang kejuruteraan awam ni dia lebih luas lagi. Eh? Okay, dia merangkumi aspek-aspek pembinaan, pembangunan, pembuatan jalan, okay, bangunan, sistem perparitan, okay, pembinaan cerun. Okay, kalau ada cerun-cerun runtuh, jurutera awam ni lah dia kena datang cek, tengok kenapa runtuh apa kaedah untuk menyelesaikan masalah mm -hmm. okey trafik dan lain-lain lagi okey jurutera awam perlu rancang reka bentuk membina dan menyelenggara kemudahan Allah. awam okey peluang kerjaya dia pun banyak okey dalam pembinaan perunding pemaju dan lain-lain lagi, lagi. okey okey ini contoh kerjaya dia lah okey nak jadi jurutera awam boleh jadi jurutera awam Jurutera Awam Pembinaan Bangunan. Okay, kalau minat lebuh raya, boleh jadi Jurutera Awam Lebuh Raya dan Jalan Raya. Jurutera Awam Pengairan. Okay, kita ada Jabatan Pengairan dan Saliran. Okay, Jurutera Awam Pembinaan Jambatan. jambatan. Okay. Okay, ini contoh pembinaan di Jambat. Lah. Okay. Seterusnya tentang kejuruteraan kimia. kimia. Okay. Merangkumi penyelidikan dan penyeliaan operasi logi-logi kimia dan kelengkapan menghasilkan produk daripada bahan kimia. Okay, contoh produk daripada bahan kimia, kita ada sabun, okay, cecair pencuci, deterjen, okay, banyak lagi produk-produk daripada bahan kimia. kimia. Okay, jurutera kimia mengkaji sifat-sifat kimia yang pelbagai dan bahan-bahan kimia contohnya asid, ada alkali. Okay, di samping itu, mereka mereka cipta proses dan alat untuk menghasilkan produk. Okey, produk ni semua dapat membantu kehidupan harian kita. Yeah. Contohnya hand sanitizer yang kita selalu pakai ni pun mm -hmm. hasil daripada kajian jurutera kimia. Kita nak tahu apa komponen-komponen ataupun bahan-bahan kimia apa yang sesuai untuk hasilkan yeah. hand sanitizer tu. Mm -hmm. Okey, bidang kejaya dia adalah industri minyak, gas, makanan dan alam sekitar. Boleh jadi jurutera kimia petroleum dan gas, mm -hmm. jurutera kimia cat dan varnish, okey, jurutera kimia produk farmaseutikal. Okey, farmaseutikal ni adalah berkaitan dengan ubat-ubatan. Baik. Okey, jurutera kimia makanan. makanan. Untuk pastikan kita punya makanan tu selamat, okey ya. dan dapat jaga kita punya kesihatan. Okey. Okey, okay, ni, ni contohnya lah Jurutera mm -hmm. kimia hasilkan produk daripada bahan-bahan kimia. Hai. Cikgu, saya dapat aduan lah cikgu. Ya, apa yang dia? mengatakan uh, Zain cakap, "Kenapa cikgu tak nak tanya saya ha, saya nak jadi apa nanti? Asy oh. tanya Bob je." Okey, boleh. Okey, ha. Zain, Zain minat nak jadi apa nanti Zain? A uh, saya minat nak uh, jadi dalam kejuruteraan marin. Marin, okey. kenapa wow. Zain minat pasal marin ni Zain? Uh -huh. uh, sebab saya suka dengan dia punya kenderaan yang dalam air. Oh, dalam oh, air ke okay. contoh? Submarine semua tu eh. Ah, ha, okay. contoh ah. Zaim, bagi ah. saya contoh kenderaan dalam air. Nah, sat merilah. Contohnya apa? Lah, ah, ha, mungkin okay. awak tahu jenis-jenis ah, ke model jenis submarine je. ke kalau awak betul-betul minat Zaim. Ah. Zahim. ah saya tak tahu lagi. Okay. Nanti dah akan belajar. Okay, ambil marine kat uh, you nanti dia akan belajar lebih. Oh, okay. patutlah dia punya background dia macam ai-ai dalam laut. Ah, ah betul tu. Ah, saya ingatkan dia nak jadi Aquaman. Kotnya <laughs> dia minat tentang marine. Okay, okay. alright ah. Uh. Okay. Nanti lagi ya, nanti kita akan ditanya ya. Okay. Tapi sebelum tu cikgu a yeah. memandangkan Zaim tadi kan dia nak dia nak cari sekejap model-model submarine yang apa yang terkini sekarang. Uh, jadi apa kata kita nak berhenti rehat dulu. Sebab kita akan sambung dengan kita punya pengajian kejuruteraan me mechanical anda semua jangan ke mana-mana so, Sampai jumpa sini and road to success Didek TV KPM beberapa negara di seluruh dunia seperti China, United Kingdom, Jerman, Amerika Syarikat dan Kanada sedang membangunkan vaksin untuk mencegah virus COVID-19. Vaksinasi adalah langkah pencegahan yang paling berkesan untuk mencegah penyakit berjangkit seperti COVID-19. Vaksinasi merupakan suatu bentuk rawatan yang membolehkan tubuh badan melawan jangkitan. Ia dilakukan dengan bantuan sistem imun tubuh yang terdiri daripada rangkaian sel, tisu dan organ yang bekerjasama untuk melindungi tubuh daripada kuman yang berbahaya. Apabila kuman ini masuk ke dalam badan anda, ia akan menyerang jangkitan yang membuatkan anda sakit sistem imun badan anda bertindak seperti pasukan tentera yang sentiasa melakukan rondaan di dalam badan. Apabila kuman masuk ke dalam badan, ia akan memberikan amaran seperti penggera dan sel-sel imun yang bertindak sebagai tentera akan diaktifkan untuk melawan dan membasmi kuman berbahaya tersebut. Kemudian, sistem imun anda akan menyimpan memori mengenai kuman tersebut supaya dapat bertindak balas dengan segera untuk jangkitan yang sama pada masa hadapan. Tindakan perlindungan ini digelar immunity di mana dalam beberapa kes tertentu, ia dapat bertahan selama seumur hidup. Oleh itu, vaksinasi adalah sangat penting untuk memberikan perlindungan kepada semua individu yang tinggal di dalam komuniti. Adalah penting untuk Malaysia bekerjasama dengan negara-negara yang sedang membangunkan vaksin COVID-19 bagi menjamin kesihatan dan kesejahteraan warga Malaysia untuk jangka masa panjang. Pada masa yang sama, terus membudayakan norma baru dalam kehidupan seharian. Pesanan komuniti ini dibawakan oleh Mosti dan ASM. KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, tanpa membuang masa lagi, cikgu. Boleh kita sambung, cikgu? Okey, boleh. Silakan. Okey, so saya nak tanya pelajar saya. Rahmah ah, pula. Okay. Ah, rahmah. Rahmah sebab dalam mekanikal ni dia kita kurang pelajar-pelajar perempuan. Okey. Okay. Sebab agaknya pelajar agaknya dia dengar mekanikal kot kan, dia takut. Dia takut macam, eh, mesti susah kan? Ha, ah, dia fikir mesti, mesti susah. Mesti macam kerja-kerja eh. lelaki semua ah, kan? nak kena guna mesin. Ah, okay kita guna je mesin. kita tak perlu pun tolak mesin tu betul okay. so ha. saya nak tanya Rahmah Rahmah minat bidang apa Rahmah haa Rahmah saya minat dalam bidang askar Oh, oh. hebat Rahmah okey bidang yang macam mana tu awak minat ha. tu hmm bahagian kereta kebal Kereta kebal. Ooh. Ha. Cikgu ini sangat rare right? cikgu. Pertama kali saya dengar. Ya, betul. Ha, bagus ha. ramah. Saya doakan semoga cerita-cerita awak akan berjaya. Amin. Insya-Allah amin. Mungkin hmm. ramah akan desain satu bentuk kereta kebal yang selamat ha. untuk kita semua orang kata nanti. Oh kereta yang orang tak nampak pun. Ya, ha. Halimunan. Okay. Halimunan. Okay. Kita, we never know. Ha, okey betul. Okay, okay, mungkin kereta kebal tu yalah selamat kan? Ha. Ha. Kita nak ke mana-mana pun Okey boleh elakkan kita pada jurutera. Uh, tapi cikgu apa yang pastikan belum kerja Tesla lagi dia dah letak gambar model kereta lain. Apa cita uh, ni, Bob? Bob. <laughs> dia dah terus fokus kepada minat dia. Tak kalau uh, saya fahamlah kalau dia letak gambar Tesla kereta Tesla ini. Mm, <laughs> tak apalah Bob. <laughs> Okey mana-mana okay, yang dijumpa eh. Ha. Uh, uh. Okey, selain pada jurutera kita ada yeah. lagi satu uh, kerjaya dia seiring dengan jurutera iaitu jurutera teknologi. Okey. Jurutera dia lebih kepada teori, okay. kalau jurutera teknologi dia lebih kepada aplikasi ataupun gunaan. Okey. Okay. Seterusnya cikgu, okay, ini dia. Okey, terlepas. Terlepas Aa. slide ini. Okey. Jurutera dia lebih kepada menganalisis dan mereka bentuk. Okey, jurutera teknologi dia lebih kepada aplikasi teknologi. Okay, Juru terus saya baca sikitlah eh ya. okay. mengaplikasikan pengetahuan sains dan matematik bersama-sama penggunaan hukum alam okey yeah. kaji pasal uh, hujan ribut petir yeah. ni dan hasil bumi dalam mereka bentuk produk proses pembuatan atau sistem yang mampu mempertingkatkan taraf dan kualiti kehidupan. Okey, kita nak tingkatkan kualiti kehidupan. Mm -hmm. Okey, jurutera teknologi dia aplikasi, okey, aplikasi pengetahuan dan sains kejuruteraan, sains dan kejuruteraan serta kaedah yang digabungkan dengan kemahiran teknikal dalam menggunakan produk, proses pembuatan atau sistem yang direka oleh jurutera. Okey, jurutera dia sediakan produk kejuruteraan proses dan sistem yang selamat, efektif, ekonomi dan lestari. Okey, kalau jurutera teknologi pula berperanan penting dalam bidang yang berkait dengan teknologi. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita Ini tengok je. contoh kerjaya dia. Okey, jurutera, okey, jurutera kejuruteraan dalam pelbagai bidang, mm -hmm. okey, atau penyelidik. Okey, boleh jadi juga penyelidik, kita buat R&D untuk penyelidikan dan pembangunan R&D atau ahli akademik. Nak jadi pensyarah, ada cikgu pun boleh. Hmm. Okey. Contoh kejaya jurutera teknologi, uh, juruteknologi kejuruteraan dalam sektor dalam pelbagai sektor termasuk reka bentuk, pengujian dan pembangunan produk, okey, okay. eh, kejuruteraan sistem, kejuruteraan lapangan, operasi teknikal dan kawalan kualiti. Okey, kalau jurutera kita ada title, kalau doktor kita punya title DR, doktor. Betul. Kalau jurutera, title dia insinia. IR kat depan oh, IR. nama dia. Okay. Ha. okay contohnya, kalau Haris nanti dah habis belajar, mm -hmm. dah ditauliahkan, mm -hmm. okay, dia akan dapat gelaran IR. IR. Okay. okay. bila dah ditauliahkan, okay, dapat gelaran TS. Okay, teknologis, TS ataupun TC. Okey, baik. Okay. Okey, ini contoh bidang kejuruteraan mekanikal yang boleh diteroka. Mm -hmm. Ya, ada kejuruteraan pembuatan, kejuruteraan automotif, mm -hmm. okey, kejuruteraan bioperubatan. Bioperubatan ni apa? Bio perubatan adalah a uh, kejuruteraan dalam bidang perubatan. Contohnya bila kita tengok mesin MRI, okey, ataupun mesin X-ray tu, itu adalah aplikasi kejuruteraan dalam bidang perubatan. Okey. Seterusnya kita ada kejuruteraan aeronautik, pasal kapal terbang, pesawat semua tu tadilah, mm -hmm. helikopter. Okey, kejuruteraan marin. Okey, kita ada juga kejuruteraan logi. Iya. Jadi Abdul Haris awak nak jadi yang mana satu? Okay, Haris. Uh -huh. Saya nak jadi kejuruteraan yang logi. Logi. Ah. Okey. Nice, interesting. Kenapa tu Haris minat kejuruteraan uh -huh. logi? Gaji uh, uh, dia banyak. Ini. <laughs> itu salah ya, satu lah. Ha, itu salah satu. Tapi saya minat benda yang extreme sebab saya sebab di cam kan offshore kalau kan. Eh? Ya, jadi betul. Saya... Ha, jadi saya pilih untuk kejuruteraan lah. Oh, sebab itulah ha. wallpaper dia pun gambar laut. Ha, Faham. Memang berkaitan betul lah dengan jiwa-jiwa pelajar saya. Ha. Okey. So, dan gaji, gaji dia pun memang banyaklah juga. Ya. Ah ha. nanti bolehlah lah transfer sikit eh. Bagi kat cikgu sikit pun tak apa. Kat cikgu sikit pun tak apa. Okey. Okey cikgu, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya sektor industri yang terlibat dalam bidang kejuruteraan mekanikal ke okay, dekat Malaysia. Okey, kita ada industri minyak dan gas. Okey, industri pertanian. Okey, contoh aplikasi kejuruteraan dalam bidang pertanian Okay, kita ada mesin-mesin dalam bidang pertanian. Yep. Okey ada apa traktor, ada kalau dekat sawah-sawah tu ada mesin padi, mm -hmm. budak-budak panggil, okey. Mm -hmm. Dan sekarang kini kita pun ada pakai drone. Drone mm -hmm. untuk tabur baja dekat kawasan pertanian. Oh, yeah. uh, ataupun sembur racun. Okey dekat uh, banyak lagi. Lah. Baik. okay. industri perubatan macam saya sebut tadi ada mm -hmm. uh, contohnya MRI, mesin X-ray dan banyak lagi. Mm -hmm. Okay, industri pengangkutan Okey, contoh pengangkutan dia kita ada uh, kereta, kita ada apa? kereta api, monorail okey. Dan industri pembuatan. Pembuatan. Okey. Okey, seterusnya. Okey. Macam mana saya ada sebut nak dapatkan title IR tadi? Okey, title IR, ya uh -huh. kita kena uh, diiktiraf dulu, okey. Lembaga Jurutera Malaysia. Okey. Jadi Lembaga Jurutera Malaysia dia akan uh, tengoklah adakah seseorang itu memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan. Okey, bila dah penuhi syarat-syarat yang ditetapkan barulah dapat title IR tadi. Okey, kita ada juga Majlis Akreditasi Kejuruteraan, Institusi Jurutera Malaysia, okey dan Lembaga Teknologis Malaysia, MBOT. MBOT ini yang akan iktiraf uh, teknologis tadi, TS yang saya ada sebut tadi. Mm -hmm. okay. Okay. Jadi saya rasa pelajar-pelajar dah boleh rancang lah nak jadi yang mana satu ni nanti. Uh -huh. Okay, dah nampak sikit kan? Memang A boleh rancang lah cikgu tengoklah. lah. Bob kereta tukar-tukar. Banyak ni. Mm. Dia tukar kereta macam tukar baju cikgu. Kenapa? Nanti dia kerja, dia dah berjaya, dia dah kaya, dia boleh beli macam-macam kereta. Nanti bagilah satu dekat abang eh. Okey, <laughs> okay, seterusnya okay. okay, cikgu. Okey, kita tengok okay, nak jadi jurutera, tadi kita dah belajar sember sedikit tentang bidang-bidang dalam kejuruteraan mekanikal. Mm -hmm. Okey, kita tengok nak jadi jurutera ni apa nilai-nilai yang perlu ada. Okay. Nilai dan etika profesional, okey. Mm -hmm. Jurutera mekanikal, yang pertama kita mesti bertanggungjawab dan ada accountability. Mm -hmm. Sebab kita nak hasilkan satu-satu produk, kita kena bertanggungjawablah dengan produk yang kita hasilkan tu. Mm -hmm. Kita kena pastikan dia selamat, okey, untuk manusia, untuk alam sekitar, okey dan uh, para jurutera juga kena berhemah mm -hmm. okey ber, ber berwibawa dan berintegriti. Ah ini semua ah, ada okay. pada anak anak murid cikgu ni. Insya-Allah ah. semuanya baik-baik okey. Yeah. Yang dekat rumah pun insya-Allah semuanya baik-baik kan. Mhm. Mm okey. So ada apa-apa nak tanya pelajar-pelajar saya? Ha ah. Uh -huh. Ada apa-apa soalan nak ingin bertanya kepada cikgu Hartini? Ada? Cikgu hey, Yes, ya saya. Ya saya. Ya, Bob? Uh, sekurang-kurangnya untuk mohon jawatan kejuruteraan mekanikal ni hmm. diploma ataupun degree. Okey, a uh, okey, dia sekurang-kurangnya ada degree lah. Hmm. Okey, dan laluan dia daripada pelajar daripada sekolah ni biasanya pelajar ambil aliran sains. Okey, uh, fizik, kimia, add maths. Okey, nanti dia akan masuk uh, kepada sama ada politeknik ataupun uh, institusi institusi kemahiran yang lain uh -huh. okey dapatkan CJ, diploma ataupun pelajar juga boleh masuk matrikulasi uh -huh. nanti dapatkan dia punya degree uh -huh. okey kalau diploma pun boleh juga jadi jurutera okey tak ada masalah kita ada banyak peluang uh, laluan untuk kerjaya jadi jurutera. Mm -hmm. okay? Jadi selain daripada uh, ijazah, di, uh, diploma pun boleh juga jadi jurutera nanti. Okey. Okay. cuma dia kena diiktiraf lah, dia ditauliahkan. Baik. Okey. Okey. Eh, tetap Okey, dah habis dah saya terangkan serba sedikit tentang kejuruteraan mekanikal. Mm -hmm. Kita masuk kepada soalan latihan. Okey, tadi uh. dah dengar dah kan? Iya. Yeah. Okey, ni soalan bab satu ni, ini uh, kerjaya kejuruteraan mekanikal paling mudah. Betul. Okay? Jadi soalan dia senang-senang je. Yeah. Okey, tapi pelajar-pelajar dia kena ingatlah. Jangan macam baca sepintas lalu atau dan petso main tulis je. Mm. Okey, itu menyebabkan pelajar banyak hilang markah. Okay, Betul. sebab dia main ikut suka je apa yang dia rasa dia nak tulis. Okey, ya. jadi so, contoh soalan yang pertama. Hmm. Nyatakan okey, definisi kejuruteraan mekanikal. Okey. Ah. Cikgu kalau cikgu tanya saya <laughs> nanti jawapannya lain. Ha, ah, ah. nanti jawapannya panjang, panjang kan. Panjang sangat saya akan explain cikgu. Ah. Okey, dua markah. Soalan definisi biasanya dua markah eh. Sama ada dua markah ataupun kosong. Kalau pelajar jawab betul tepat dapat dua markah. Mm -hmm. Kalau macam oh menerek-lerek ni ah, kosonglah. Yeah. Okey, pelajar saya yang empat orang tu uh -huh. boleh siapa-siapa bagi jawapan? Uh, yang tanya siapa? Kejutaan, Definiti kejutaan uh, mekanikal. Merin ke? Yang askar ke? Baik. Okey, silakan itu? Bob. Okey, Bob. Bidang yang menerapkan pembelajaran secara praktikal dan teori dalam uh, mengenai daya, kuasa, mesin, bahan dan tenaga. Oh, Okey, kita tengok betul tak jawapan Bob. Okey. Mm -hmm. Okey, bidang yang menerapkan pembelajaran secara praktikal dan teori tentang daya, kuasa, mesin, bahan dan tenaga. Okey, betul Bob. Bagus. Dua ah, markah. Okey, Bob. Ah, dah okay. boleh apply dah. Okey, boleh, boleh, Bob. Okay. <laughs> Dekat Nusla. Okey, okay. okay. uh, contoh soalan berikutnya. Ya. Okey, empat bidang hmm. kejuruteraan mekanikal okay, yang boleh ditukar. Soalan ini senang saja. Yeah. Okey, empat markah. Itu so, yeah. ada banyak tadi yang saya senaraikan, dia nak empat sahaja. Mm -hmm. Okey, mana pelajar saya? Siapa uh -huh. boleh jawab? Siapa? Saya boleh jawab. Okey, silakan. Oh, kejuruteraan apa tadi? Uh, logi. Uh -huh. ah, logi. Uh -huh. Minyak silakan. dan gas. Nombor satu, uh, kejuruteraan logi. Okay. Kejuruteraan aeronautik. Right. Kejuruteraan bayi okay. perubatan. Uh -huh. Dan juga uh, automotif yang bawa tadi. Okey, betul, betul. Bagus. Okey, kita cek dulu jawapan. Betul tak, Aris? Okey, ni antara Aa, jawapan. Eh? Ya. Okey, pembuatan, automotif, okay, bio aeronautik, marine dan logi. Okey, mana-mana jawapan, empat jawapan dapat. Betul, dapat empat markah. Tapi tadi hari dia ada kata kejuruteraan uh, otomotif automotif. Bob, tak ada pun situ, cikgu. Orang kata macam Bob. Oh, oh macam Bob. Kita tahu tu macam Bob. Wow. Kejutan <laughs> <try> Bob <laughs> belum keluar. <laughs> belum lagi nanti dia akan buat one day. <laughs> Mungkin 30 tahun akan datang. Amin. <laughs> Amin. Okey, empat markah eh. Ya. Soalan okay. senang. Okey, soalan macam ni biasanya masuk pada bahagian A. Soalan hmm. struktur. Okey. Seterusnya. Okey, seterusnya berikan tiga sektor industri yang terlibat dalam bidang kejuruteraan mekanikal, okay, sektor industri. Mm -hmm. okay, dia nak tiga sahaja. Yeah. Jadi, uh, Rahma, boleh? Ya. Jadi, mungkin Rahmah boleh? Boleh. boleh. Okay, ah, Okey, silakan. Okay, Rahmah dah boleh tak? Dah? Uh, saya bagi tahu jawapannya. Okey, jawapan Rahmah. Industri Rahma. pertanian, okay. industri pembuatan dan industri pengangkutan. Industri pertanian lagi? Industri pembuatan, pembuatan. dan pengangkutan pengangkutan. Iya, betul ke? Okey, betul. Mana-mana jawapan ya. Eh? Pertanyaan boleh, Terbaik, pembuatan Rahmah. boleh, pengangkutan boleh, pembuatan boleh, minyak dan gas pun boleh. Mana-mana okay. tiga markah. Ha, akhir itu mungkin itu terus bagi Zaim lah eh. Mana nah, kita pun kesetukan masa. Okey Zaim, silakan okay, zaim. zaim. Soalan last. Ha, -ha. ha. Empat badan ha. profesional empat badan profesional salah, salah satunya adalah lembaga jurutera Malaysia okey uh, lepas tu majlis akreditasi kejuruteraan ah uh, okay. institusi jurutera Malaysia okay. dan lembaga teknologi Malaysia enbot okey betul tak jawapan saya ni Okey, uh, betul, lengkap. bagus Bijak Zahim Empat markah untuk Zahim uh, uh, Dia bagi jawapan macam dia baca dalam skrip uh, Dia dah hafal dah ni Cikgu dah ajar tadi kan uh, Cikgu kata right. Kena ingat Jangan jawab merepek-repek Baik okay, so, Setiap satu ni Pelajar akan, akan dapat Satu markah Baik, jadi terima kasih diucapkan kepada kawan-kawan kita Daripada Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang cukup bijak orang kata cita-cita yang cukup tinggi dan kita doakan supaya impian mereka akan tercapai dan mendapat keputusan yang cemerlang amin cikgu mungkin kata-kata akhir short and sweet mengenai subjek ini kepada calon-calon SPM yang akan mengambil subjek ini cikgu silakan okey sebenarnya subjeknya tak susah mm -hmm. okey yang penting awak faham mm -hmm. fokus okey uh, tumpukan betul-betul dalam kelas yep. sebab dalam kelas tu pentinglah Okey dan kita kena jadi seorang yang berfikir di luar kotak samalah. Ya. Yep. Okey. Untuk menjadi jurutera yang kreatif dan boleh berinovasi. Baik. Terima kasih Cikgu Hartini. Baik, kepada anda semua ingat, fikir di luar kota. Alright. Jadi kita jumpa lagi insyaAllah saya Akman Azri. Terima kasih banyak-banyak kerana menyaksikan Road to Success SPM 2021. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Didik TV. KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Puan Hasliza binti Umar, Ibu kepada Engku Adan Zafuan bin Engku Arif Dari SMT Puan Tan Ingin mengucapkan selamat menduduki SPM 2021 Adam, Ibu berharap Adam dapat belajar bersungguh-sungguh hingga berjaya kerana tahun ini tahun yang menentukan hala tuju awak. Okay, good luck and do the best this year. Thank you. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Siti Saadah Binti Ahmad, ibu kepada Siti Bidani daripada Sekolah Menengah Teknik Kuantan diharapkan pelajar-pelajar mendapat maklumat yang berguna daripada program EDD bagi subjek pengajian kejuruteraan awam. Semoga pelajar-pelajar yang menghadapi peperiksaan SPM tahun 2021 akan lebih fokus belajar bersungguh-sungguh dan akan mendapat keputusan SPM yang cemerlang.